Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Dalam video ini kita akan bincangkan teknik menjawab matematik SPM 2025 kertas 2 bahagian A. Dalam video ini kita akan bincangkan soalan percubaan dari negeri Pulau Pinang. Soalan nombor 1A. Tuliskan penafian bagi penyataan berikut, seterusnya nyatakan nilai kebenaran. 12 ialah faktor sepunya terbesar FSTB bagi 28 dan 42 jadi untuk menyatakan penafian kita akan tukar perkataan ialah kita akan letakkan perkataan bukan jadi jawapan kita 12 bukan faktor sepunya terbesar FSTB bagi 28 dan 42 kemudian selanjutnya untuk nilai kebenaran kalau kita tengok dekat sini 12 tu dia bukan faktor sepunya bagi 28 dan 42 sebab 28 tu kalau kita bahagi dengan 2 kita tak dapat nombor bulat. Jadi kita menafikan penyataan ini kita katakan bukan jadi penyataan keseluruhannya akan jadi benar. Seterusnya untuk soalan 1B tentukan samada hujah berikut adalah sah dan munasabah. Justifikasikan jawapan anda. Yang pertama adalah sah. Untuk nak menentukan sebuah hujah itu sah ataupun tak, ia mesti mengikut bentuk satu, bentuk dua ataupun bentuk tiga. Jadi tengok untuk premis pertama, semua gandaan dua ialah gandaan empat. Dia menggunakan perkataan semua, jadi ini adalah hujah bentuk satu. Kalau hujah bentuk satu, dia mesti nyatakan semua A adalah B. Dan kita tengok untuk premis yang kedua, dua puluh dua ialah gandaan dua. Jadi gandaan 2 di sini adalah A. Jadi 22 tersebut adalah C. Jadi C adalah A. Kemudian kita tengok pula kesimpulan. 22 ialah gandaan 4. Jadi di sini C adalah B. Jadi dia memenuhi hujah bentuk 1. Jadi hujah ini adalah sah kerana dia mengikut bentuk 1. Kemudian kita nak tengok pula adalah dia, adakah dia munasabah ataupun tidak. Untuk nak menentukan dia munasabah ataupun tak, kita akan tengok nilai kebenaran. Untuk premis 1, semua gandaan 2 ialah gandaan 4. Jadi, pernyataan ini adalah palsu. Sebab tak semua gandaan 2 adalah gandaan 4. Contoh macam nombor 2, nombor 6, nombor 10 bukan gandaan 4. Kemudian untuk kesimpulan, 22 ialah gandaan 4 juga adalah palsu. Jadi, untuk menentukan munasabah, hujah ini tidak munasabah. Kerana premis 1 dan kesimpulannya adalah palsu. Jadi untuk jawapan lengkap kita hujah ini sah kerana mengikut bentuk 1 tidak munasabah kerana premis 1 dan kesimpulannya palsu Baiklah, well, sudah kita lihat pula dari segi pemberian markah untuk soalan nombor 1A. Kita menulis penafian satu markah, kemudian nilai kebenaran satu markah. Kemudian untuk soalan 1B, nyatakannya sah berserta dengan justifikasi dan tidak munasabah berserta dengan justifikasi. Satu lagi markah. Dan kita akan dapat empat markah untuk soalan nombor 1. Sebenarnya soalan nombor 2. Majlis tiga ialah carta pai menunjukkan bilangan buah manggis yang dimakan oleh empat orang murid. Hitung A, min bilangan buah manggis yang dimakan oleh seorang murid. Jadi untuk dapatkan min, kita akan tambah semua bahagi dengan empat. Dan kita akan dapat lima belas. Sebenarnya untuk soalan nombor dua B, sudut sektor yang mewakili kini. Jadi untuk kini, kini makan 18 belas biji buah jadi kita akan ambil 18 tersebut per dengan jumlah keseluruhan. Ini 18 per dengan 60. Kemudian untuk mendapatkan sudut sektor, kita akan darab dengan 360 darjah. Dan kita akan dapat 108 darjah. Soalnya dari segi pemberian markah atau soalan nombor 2A, langkah pengiraan 1, jawapan 1. Untuk soalan 2B, langkah pengiraan 1 jawapan 1 dan kita akan dapat 4 markah untuk soalan nombor 2. Selanjutnya soalan nombor 3. Dalam raja 4, O pusat bulatan dengan jejari 3 cm dan ROS ialah garis lurus. Diberi bahawa sudut ORP sama dengan 25 darjah dan PS ialah tangent kepada bulatan. Cari A, X darjah. Jadi kita kena dapatkan sudut X di sini. Jadi kita tahu bahawa RO dan OP sama panjang sebab dia adalah jejari. Jadi dia adalah segitiga sama kaki. Jadi sudut di sini pun 25 juga. Kemudian kita boleh dapatkan sudut di sini. 180 tolak dengan 25 tolak dengan 25 terdapat 130. Jadi X ni bersamaan dengan 50 darjah. Jadi jawapan kita adalah 50 darjah. Kemudian untuk soalan B panjang RS ini adalah panjang RS kemudian RO kita dah dapat panjangnya adalah 3 cm jadi kita kena dapatkan panjang OS untuk mendapatkan panjang OS kita akan gunakan segitiga OSP di sini kemudian segitiga ini merupakan segitiga bersudut 90 darjah di P sebab dia jari bertemu dengan tangent akan menghasilkan sudut 90 darjah jadi di sini untuk sudut X sudut 50 tadi kita ada sisi bersebelahan dan kita kena dapatkan sisi hypotenuse jadi di sini kita akan menggunakan cos iaitu cos 50 sama dengan 3 perpanjang OS kemudian kita terus tekan kalkulator dan kita akan dapat panjang OS 4.67 jadi untuk mendapatkan panjang ROS kita akan tambah dengan 3 jadi kita tambah dengan 3 kita akan dapat 7.67 Seterusnya dari segi pemberi markah untuk soalan nombor 3A kita akan dapat satu markah. Untuk soalan 3B langkah pengiraan satu markah kita tambah dengan 3 satu markah dan jawapan akhir satu lagi markah. Dan kita akan dapat 4 markah untuk soalan nombor 3. Seterusnya soalan nombor 4A Jimmy mempunyai sebuah kereta Azia untuk kegunaan sendiri di Sabah. Keretanya tidak pernah membuat tuntutan daripada pihak insurans Diberi maklumat kereta adalah seperti berikut. Umur kereta, kapasiti enjin dan NCD 30%. Hitung premium kasar bagi kereta Jimmy di bawah polisi pihak ketiga kebakaran dan kecurian. Jika premium asas bagi polisi komprehensif kereta tersebut ialah RM1,113.20. Jadi kata kunci di sini adalah polisi pihak ketiga kebakaran dan kecurian. Jadi untuk mendapatkan polisi ini, ini kita ambil 75% darabkan dengan polisi komprehensif RM1113.20 dan kita akan dapat RM834.90. Kemudian untuk mendapatkan polisi pihak ketiga kebakaran dan kecurian yang melibatkan NCD 30%, kita akan darab dengan 70%. Sebab 70% ini yang perlu dibayar. 30 adalah diskaun. Jadi kita terus ambil 70% darab dengan 834.90 dan kita akan dapat rm ringgit 43 sen. Selanjutnya soalan B. Kereta Yusri telah melanggar sebuah kereta lain dalam satu kemalangan dan dia didapati bersalah. Akibat kemalangan itu, kedua-dua kereta mengalami kerosakan teruk dan pemandu kereta yang dilanggar Yusri mengalami kecederaan patah kaki. Yusri ingin membuat tuntutan kerosakan bagi kedua-dua buah kereta serta kos rawatan kecederaan pemandu tersebut. Berdasarkan senarai di atas, nyatakan tuntutan yang boleh dibuat Yusri kepada syarikat insurannya jika dia menginsurankan keretanya di bawah polisi pihak ketiga. Jadi untuk polisi pihak ketiga, Yusri hanya boleh tuntut yang pertama adalah liability kepada pihak ketiga akibat kecederaan dan yang kedua kerugian terhadap harta benda pihak ketiga sahaja. Jadi dua perkara tersebut sahaja yang boleh dituntut oleh Yusri. Baiklah, selanjutnya kita lihat pula dari segi pemberi markah untuk soalan nombor 4A. Langkah pengiraan untuk mendarab dengan 75% satu markah. Kemudian kita dengan berkaitan dengan NCD satu markah dan jawapan akhir satu markah. Kemudian untuk soalan no. 4B, kita akan dapat satu markah masing-masing untuk jawapan kita. Dan kita akan dapat lima markah untuk soalan nombor empat. Seterusnya soalan nombor lima. Ia tujuh menunjukkan sebahagian daripada graf bagi fungsi kuadratik fx sama dengan negatif a, x tolak m, x tolak n dengan keadaan m kecil daripada n. A, e, hitung nilai m, n dan juga a. E nilai M dan N ini merupakan punca bagi persamaan kuadratik. Untuk dapatkan punca, kita akan tengok pada rajah 7 pada graf tersebut. Iaitu negatif 1 dan juga 4. Jadi diberitahu kepada kita M kecil daripada N. Jadi untuk nilai M adalah persamaan dengan negatif 1 dan N adalah 4. Kemudian kita kena dapatkan pula nilai A. A ini adalah menentukan bentuk graf tersebut. Jadi kalau kita tengok kat sini, kita akan masukkan di dalam kurungan iaitu X tambah 1, X tolak 4 sama dengan kosong. Kalau kita kembangkan, kita akan dapat X kosa 2 tolak 3X tolak 4. Ini merupakan graf positif. Mana A negatif berada di luar. Jadi bila kita ada darab, kita akan dapat graf bernilai negatif berbentuk masam tadi. Kemudian kita tengok pada graf juga pintasan paksi Y nya bernilai positif 4 di sini. Dan kita dapat kat sini negatif 4. Jadi A darabkan dengan negatif 4 mesti dapat positif 4. Jadi kita boleh dapat bahawa A sama dengan 1. Jadi 1 darab 4 dapat 4 juga. Kita tengok pada graf itu pintasan paksi Y ni di sini 4. Jadi untuk jawapan kita untuk M tadi kita dapat negatif 1 kemudian N 4 dan A adalah sama dengan 1 selanjutnya untuk soalan 5B nyatakan persamaan paksi simetri untuk mendapatkan persamaan paksi simetri kita akan menggunakan rumus X sama dengan negatif B per 2 A kita ambil negatif kemudian kita ambil nilai B nilai B di sini sama dengan 3 Tepurkan dengan 2 Darabkan dengan A Negatif 1 Dan kita akan dapat 3 per 2 Seterusnya dari segi pemberian markah Untuk soalan nombor 5 Untuk nilai M 1 markah Nilai N 1 markah Nilai A 1 markah Kemudian untuk soalan 5 B satu lagi markah. Dan kita akan dapat empat markah untuk soalan nombor 5. Selanjutnya soalan nombor 6. Lengkapkan jadual 1 bagi nilai X sama dengan negatif 1 yang memuaskan persamaan Y sama dengan X kuasa 3 tolak 11 X tambah 2. Seterusnya lukis graf tersebut. Jadi untuk mendapatkan nilai Y apabila X sama dengan negatif 1 kita akan terus tekan kalkulator. Kita akan masukkan fungsi iaitu X kuasa 3 tolak 11 X tambah 2. Kemudian tekan calculate. Kemudian masukkan nilai X kita adalah negatif 1. Tekan sama dengan. Kemudian tekan sekali lagi sama dengan. Dan kita akan dapat sama dengan 12. Dan seterusnya kita akan lukis graf. Kita akan plotkan ke semua titik tersebut dan selepas itu kita akan sambungkan titik-titik tersebut dengan satu garis lengkung seperti ini. Baiklah, kita tengok pula dari segi pemberian markah untuk soalan nombor 6 kita dapatkan nilai Y 1 markah. Kemudian kita plotkan ke semua titik dengan betul. Dapat dua markah. Kemudian kita sambungkan titik-titik tersebut dengan satu garis lengkung, satu lagi markah. Dan kita akan dapat empat markah untuk soalan nombor enam. Selanjutnya soalan nombor tujuh. Lukis satu graf terarah mewakili jalan yang menghubungkan beberapa buah bandar seperti maklumat berikut. Seterusnya, tentukan bilangan darjah graf tersebut. Untuk laluan yang pertama, tepi yang pertama KL, kita sambungkan K ke N. Gunakan pembaris. Kemudian kita buat arah. Seterusnya LM. Kemudian MN. Seterusnya MO. Kemudian NP. Dan last sekali adalah PQ. Sebenarnya untuk menentukan bilangan darjah, kita akan ambil bilangan tepi, darabkan dengan 2. Jadi di sini tepi kita ada 6, jadi 6 darab 2, kita akan dapat darjah sama dengan 12. Sebenarnya dari segi pembera markah untuk soalan nombor 7, kita melukis graf terarah, kita akan dapat 2 markah. Kemudian bilangan darjah, satu lagi markah. Dan kita akan dapat 3 markah untuk soalan nombor 7. Sebenarnya soalan nombor 8. Raja sembilan menunjukkan guna pokok yang tidak lengkap mewakili jam tangan yang dihasilkan oleh kilang Rolex. Dua buah, buah jam tangan dipilih secara rawak diberi kepada kalian sebuah jam tangan yang tidak berfungsi J ialah 3 per 14. Soalan A. Lengkapkan guna raja pokok pada raja sembilan di ruang jawapan. Di sini untuk dapatkan J 3 per 14. Jadi untuk mendapatkan J prime kita ambil 14 tolak dengan 3 Kita akan dapat 11 11 per 14 Dan untuk kesudahan di sini J, J prime J prime, J Selanjutnya untuk soalan 8B Hitung kebarangkalian satu roman Sekurang-kurangnya sebuah jam tangan tidak berfungsi Bila sekurang-kurangnya sebuah jam tangan tidak berfungsi Kita akan ambil untuk kesudahan jj jj prime j prime j dan kita akan singkirkan j prime j prime ini jadi untuk langkah pengiraan kita akan ambil pelengkap bagi j prime j prime tersebut jadi untuk pelengkap kita akan ambil satu tolakkan dengan j prime j prime Jadi satu tolak 11 per 14 darab dengan 11 per 14 dan kita akan dapat 11 75 per 196. Kemudian untuk soalan B2 Roman, kedua-dua jam tangan berfungsi. Jadi berfungsi adalah J' J'. Jadi kita akan ambil 11 per 14, darab 11 per 14. Dan kita akan dapat 121 per 196. Kalau seterusnya kita lihat pula dari segi pemberian markah untuk soalan nombor 8A kita lengkapkan ke pokok terdapat dua markah. Kemudian untuk soalan 8B satu roman langkah pengiraan terdapat satu jawapan satu dan untuk B dua roman kita akan dapat satu lagi markah. Dan kita akan dapat lima markah untuk soalan nombor 8. Selanjutnya soalan nombor 9. Laju 10 menunjukkan graf jarak masa dalam kilometer per minit bagi sebuah kereta. Diberi OABC menunjukkan pergerakan kereta itu dari rumah di Pulau Pinang ke Ipoh, Perak. CD pergerakan kereta itu pulang semula ke rumah. Soalan A. Nyatakan tempoh masa dalam minit kereta itu berhenti di kawasan rehat dan lawat. Untuk menentukan keadaan berhenti, kita akan ambil garis mendatar AB bermula daripada minit 30 sehingga minit ke-60. Jadi jumlah masa keseluruhan adalah 30 minit. Selanjutnya untuk soalan 9B. Hitung laju purata dalam kilometer per jam bagi keseluruhan perjalanannya. Seterusnya huraikan pergerakan kereta itu. Untuk mendapatkan laju, kita akan ambil jumlah keseluruhan jarak per dengan jumlah keseluruhan masa. Jadi untuk satu laluan jaraknya 180. Kemudian dan satu laluan lagi dia balik tambah lagi dengan 180. Jadi 180 terdarabkan dengan 2 kita akan dapat 360 km. Bahagikan dengan jumlah masa di sini adalah 240 minit. Kita akan tukar kepada jam kita bahagi dengan 60 dan kita akan dapat 90 km per jam. Sebenarnya untuk menghuraikan pergerakan, kita boleh nyatakan bergerak sejauh 360 km dalam tempoh 4 jam dengan kelajuan 90 km per jam. Pelas sebenarnya terlihat pula dari segi pemberi markah untuk soalan nombor 9A, 1 markah. Soalan B, langkah pengiraan 1, jawapan 1, kemudian terhuraikan satu lagi markah. Dan kita akan dapat 4 markah untuk soalan nombor 9A. Selanjutnya soalan nombor 10. Ini 11 menunjukkan enam guli berbentuk sfera disusun secara mengufuk pada satu garis lurus. Diberi isipadu setiap guli ialah 179 2 cm padu. Hitung panjang mengufuk dalam cm enam guli itu. Gunakan pi 22/7. Jadi di sini diberi kepada kita isipadu guli itu, isipadu sfera. Kita akan gunakan rumus isipadu sfera 4 per 3 darab pi darab j kuasa 3 dan kita dengan 179 2 per 3 kemudian kita terus tekan kalkulator kita dapat nilai j sama dengan 3.5 jadi untuk mendapatkan panjang keseluruhan guli, kita akan darabkan dengan 2. 3.5 darab dengan 2 untuk sebiji guli. Dan di sini kita ada 6 biji guli. Jadi kita darabkan dengan 6 dan kita akan dapat 42. Seterusnya dari segi pemberi markah untuk soalan nombor 10, kita menggunakan rumus sfera 1 markah, kemudian kita darabkan dengan 6 1 markah dan jawapan akhir 1 lagi markah. Dan kita akan dapat 3 markah untuk soalan nombor 10. Baiklah, sampai sini dulu untuk video kita pada kali ini. Dan jangan lupa untuk menonton bahagian B dan bahagian C pula. Sekian, terima kasih sebab belajar dan jumpa lagi.